Apa barang yang paling mahal yang Datuk pernah beli? Kau oh, nak tahu juga? Rolex. Ke? Rolex eh? Paling mahal Rolex yang Datuk pernah beli? Kat sana mesti kawan dengan Mak Saleh punya. Kalau dia ajak pergi parti, mesti puasa pergi parti. Puasa party. dulu puasa yang yang yuk. Memang tak puasa lah sana ceritanya. Yang yang apa? Ya. Ya, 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 yang yang yuk. Yang yang Yang, ha, yang, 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 yang mana kau yang yang yuk lah. Habis tu? Ya, ya, ya. Saya kata kalau saya dapat dibalikkan semula, saya jadi Ustaz. Mm -hmm. Saya boleh beribadah, berbuat baik, saya boleh berkecil lagi. Mm -hmm. Saya tak mampu sedekah senyum. Mm -hmm. Kalau kita apa sedekah kalau pagi-pagi bagi ada semut, bagi gula pun sedekah tu. Tak mm -hmm. kira sedekah kira Apa barang yang paling mahal yang Datuk pernah beli? Kamu nak tahu Rolex. juga? Rolex. Rolex eh? Oh, sekejam lah time tu. Saya dulu mewah lah. Hmm, Rolex. Paling mahal Rolex yang Datuk pernah beli? Kereta lima. Kereta lima. Hmm. Nak pakai satu je tu. Pakai basikal je. <laughs> kereta lima pasal apa tu. Tu yang saya mewah. Hmm. Tak ada driver? Ada? Ada dua. Oh dua driver. Bawa satu Bukan je. Driver. Saya tak anggap saya ada driver. Aa. Saya Necuh. macam kawan. Tu, kawan lah. Pakcik dia, kawan. Makan sama main golf sama. Hmm. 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 Main kot, saya belikan kot set, so main dengan saya. Oh, punya lah seorang. Punya <laughs> seorang. kan? Saya dulu memang memang rajin bantu orang. Hmm. Walaupun mm. saya ada duit saya bantu orang. Pergi saya pergi rumah rumah dia. Hmm. Mm. Kursi patah, kerja makan goyang-goyang. Atau apa, ikut saya pergi kedai. Hmm. Mm. Tukar sofa ni dengan kerja makan. Mm, mm. beli kan. Hmm. Mm. So, dia nak rasa macam dia beradik lah. Saya suka bantu orang. Hmm. Dulu mm. saya suka bantu orang. Banyak saya belikan barang-barang ni -barang, miskin yang datang. -hmm. kadang, kadang saya pergi makan, bukan pergi makan kat kedai. Dulu hmm. saya tak pernah makan warung tau. Tak pernah makan warung pernah eh? Tak pernah warung, tak pernah makan warung. Macam, ish, ah, macam tu lah. Malik no, takkan nak makan warung. Lepas tu bila saya sadar, saya ni orang Melayu, orang Islam. Saya cakap dengan mereka, saya bawa saya pergi dekat warung yang awak tahu. Hmm. Yang awak makan. Mm. Bila saya datang semua orang Malik no. Kita <laughs> makan malu-malu je. Kan? Best yeah. tu lah tu time tu lah. Sebab uh, masa tu semua orang kenal. Uh, so nak pergi mana-mana pun tak selesa juga sebenarnya. Memang tak selesa tapi saya tak pernah makan warung. Memang tak nak hmm, hmm, hmm. makan warung. Balik daripada mereka Masa tu KCC lah ada? KCC ada lah. <laughs> saya duduk ke KCC lah. Ya yeah, betul lah kan. Makan dekat TG Pradesh. Oh hebat. Kan? Masa tu orang Cafe, nak kita kopi shop semua kopi hmm. shop kopi shop kan Okeylah. lah kalau dapat diputarkan masa lah tuan maksudnya dapat reverse balik time dari dulu, dulu sebenarnya Datuk Malik Noh ni nak jadi siapa sebenarnya saya dah jadi seorang Islam yang bertuliah sebagai ustaz serius ah ha? jadi seorang Islam yang bertuliah sebagai ustaz hmm kenapa kenapa Datuk memilih itu saja nak tanyalah Pasal itulah jalan hidup kita. Hmm. Mm. Walaupun saya berjaya, saya nak tak mahu tinggalkan sebagai ustaz. Hmm. Saya ingin... Itulah memang saya... Dikembalikan kembali. dan balik, saya minta, minta itu. Hmm. Pasal kita hidup ni dilahirkan sebagai seorang Islam. Yeah. Kita menjalani sebagai penganut agama Islam. Dan kita akan disiapkan sebagai orang Islam. Hmm. Jadi saya rasa sebagai seorang ustaz, mestinya Ustaz macam surga. Iyalah. Tapi ustaz tu dia punya kata orang lagi stable kita punya emosi. Hmm, hmm, hmm. Semua buat pekerjaan Allah kan. Ya Allah. Jadi kalau dengan cerita datuk ni sebenarnya kalau saya bagi macam dia punya ringkasannya a uh, contohlah kalau dari segi agama side ni mungkin longgar ni sebab datuk banyak travel ke luar negara. Maksudnya dekat US tadi dah 8 tahun. Dekat Hong Kong pula, bukan dah tok. Kalau kita travel di luar negara 8 tahun tu, kalau kita jadi tok siak di masjid US ke, lain cerita lah. Sebab kita kan pergi sana travel belajar. Kan? Mix dengan culture-culture lain. Saya memang nakal daripada ketik. Hmm. Jadi itu pun sebenarnya faktor jugalah. Faktor juga faktor. Saya terlaluan. Uh kat sana mesti kawan dengan Mak Saleh punya. Kalau dia ajak pergi parti, mesti puasa pergi puasa parti. Puasa dulu puasa Yang Yang Yuk. Memang tak puasa lah sana Yang Yang ya ya, ya, Yuk. Apa yang apa? Yang Yang Yuk. Ya, ha. Yang Yang Yuk. Yang Yang. Mana kau Yang Yang Yuk pula. Habis tu? Yang Yang Ye. Yang Yang Ye. Yang Puasa Yang Yuk lah. Saya panggil puasa Yang Yuk. Yang Yang Yuk. Yang Yuk je. Puasa Yang Yuk. Ha. Kau ni puasa Yang Yuk. ni. Yang Yang Ye pasal hitam. Yang Yang Ye pasal hitam lain tu. Ha. Itu lah. pun tak tentu. Hmm tak mendalami tak Faham. kusuk tu. pasal apa bila kita buat satu benda kena Allah Taala hmm kita mesti lengkap kusuk, hmm dan yang terbaiklah kalau baca Fatihah pun tak betul pasal dalam Islam ni banyak dia punya ciri-ciri dia Yalah. baca Fatihah nak betul nak sembahyang nak sembahyang pun cara-cara sembahyang pun nak betul hmm cara ambil sembahyang nak betul cara nak bercakap nak betul Cara makan nak betul, cara tidur pun nak betul. Jadi Datuk berguru balik tadi sebenarnya? Berjumpa dengan Ustaz, berguru, untuk belajar. Ada berguru. Sekarang kita tak boleh katakan, tak ada Ustaz nak ajar aku. Mm -hmm. TikTok berlambak. Doa, cara-cara sembahyang, cara-cara berpuasa, cara-cara bercakap, cara-cara mengamalkan. Ustaz-Ustaz juga sampaikan tu kan? Ustaz-Ustaz ha? ustaz sampaikan. dari Dari dialog agama banyak. -hmm ceramah ceramah orang banyak tak boleh kita nak excuse ya yeah, betul nak sibu raya eh kalau tak boleh pergi surau tak boleh tengah tengah tengah, -tengah ceramah tv tiga banyak -hmm. Mm, mm. astro banyak mm -hmm. hal hijrah banyak -hmm. Yeah. tak boleh nak pergi excuse aku tak tahu agama -hmm. Jadi, mm. eh, Datuk, okay, jadi kalau Datuk punya persepsi begitu dah berubah begini kan Sebagai orang yang otai, orang yang lama Adakah Datuk nasihatkan juga bahawa <laughs> Dia macam sensitif sikit lah Siapa-siapa Melayu yang nak masuk bina badan ni kau tak payahlah ha, macam tu pula. Ke macam mana? Fikir-fikirlah. Hmm. Saya tak boleh nak katakan tak boleh. Tapi memang kita buat dia terbuka hati dia. Pandang dari segi agama. Hmm. Hmm. Kalau kau pergi training pun dengan suara pendek hmm. pun dah salah. Yalah. Nampak lutut. Hmm. Kalau pakai sepeda lagi salah. <laughs> Faham enggak dapat besar aku aku kuat aku ster aku, aku kuat aku strong hmm -mm. haram hmm -mm. tapi dari segi agama saya tetap saya, saya tak bukan ada bukan ada hak sebagai seorang Islam saya cuma nilaikan diri jelah kita semua dah ada hati semua dah ada fikiran kita nilaikan diri hmm -mm. tak boleh saya katakan tak haram jelah kadang kadang ada sukan kita bincang dengan ada sukan juga hmm -mm. badan berlari perempuan main hoki pakai tat pakai seluar pakai baju tu berenang pun berenang pun kan pun tak ikut, ikut dari segi yalah. Ta, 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 saya tak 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 tanda apa yang si cakap ni me, me, mengiris hati dia orang lah. Yelah, apa. faham. Ni. Kena fikir-fikir sendiri lah. Yelah, yelah. Kita tahu agama. Mm -hmm. Kita tahu hukum dia. Jadi biar kata orang kau nilaikan di sini. Hmm. Mungkin kita doa dia orang terbuka hati. Orang boleh terbuka ada suka-suka ni tapi mungkin cara macam Islamic compliance belaga kan? Betul. Ha macam tu lah Islam, Islamic compliance memang la tak aku tak boleh tak, Yalah. tak boleh betul betul. Nanti kita pula jadi memandai-mandai pula. Jadi, jadi viral lah. Ya betul Bukan betul. Kalau kata ni mana kata ni tapi kau nilaikan di. Betul betul. Sebab kita dah banyak Islam sekarang lagi kuat daripada Islam dulu. hmm. Sekarang ceramah TikTok Instagram, semua Facebook semua. Hmm, banyak, ada kan? Banyak macam-macam. Hmm, hmm, hmm. Kalau kita tak tahu mustahil lah. Datuk saja nak so Datuk kongsi sedikit lah rutin harian Datuk sekarang macam mana. Dah dah bergelar suami, dah ada anak kan semua kan. Lah. Saya chairman company USA Pinnacle Johor. sport company. pergi pagi-pagi 10 ke lepas. Tapi uh, malam ni pukul 10 pergi ofis lah. Biasa-biasa lepas tu, saya duta-duta juga produk Julia pati Batik Bermadu. Oh. Ada Kadang-kadang ada, kat Facebook banyak muka Malik Noor kan. Uh -huh. uh -huh. Sikit-sikit <laughs> Malik Noor. Susu kambing lah. Uh -huh. Semua saya buat kerja tu. Tapi dalam segi masalah tak barakallah, bukan saya sombong, bukan saya dah bongkak, bukan saya soal agama saya dulukan dulu. Apa-apa uh, uh, uh. hmm, -apa, macam bulan puasa ni, walaupun saya sakit, saya tahankan. Biar mati kerana Allah. Uh, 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 uh. Tiga hari saya, tak sedap badan, memang kaki saya sakit, semua sakit. Tapi nak pergi semang, terawih pun sakit lagi. Hmm, uh, hmm, uh, hmm. Uh. Tapi kita buat yang terbaik. -hmm. Uh, uh. Allah tak paksa kita buat apa, buat yang kemampuan atas kemampuan kamu. Uh, -hmm. Uh, uh. Jadi, rutin saya, pukul 4.30. Hmm. 4.30 dah bangun eh. Biasalah. Hmm. Pukul baca sama subuh. Sampai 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 duha. Hmm. Baru saya habis. Baru saya makan. Hmm. Buat, buat dunia bagi hal pula. Hmm. Tapi solat, solat tu kalau saya nak pergi mana-mana pun saya, saya cek dulu mana ada surau. Hmm. Yang dekat mana Mana eh. arena yang dekat mana sembahyang pukul berapa Semua saya cek. check mm -hmm. kalau aku keluar pukul sekarang sampai kat mana mm -hmm. kat Ar Aripoh sembahyang jamat takdim ke jamaah tak air mm -hmm. So, Faham. kalau saya nak pergi mana-mana travelling pun saya harus siapkan tasbih apa semua mm -hmm. saya siapkan mm -hmm. kena sentiasa busy diri dengan dengan persiapan jugalah kalau kita busy dengan Allah Allah bagi dia dengan tu-tu kita. Betul betul. Betul. betul betul. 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 Kalau kita busy dengan Allah, Allah akan bagi dia dengan tu kita. Mhm. Mm, mm. Rahmat dia lebih banyak. Rahmat dia lagi banyak daripada rahmat kita. Ya. Yeah. Mm, mm. Jadi sebanyak apa-apa yang buat jangan tinggal semayang. Hmm. Lima waktu jangan tinggal. Mm, mm. Kalau tak sempat pun kalau terdesak pun, desak pun Cepat-cepat. hmm. Jamak jamak tak ada. Jangan jang, jang, tapi jangan jamak tak ada. Jamak tak ayah. Jamak tak ayah, jamak tak ada. Ha. benda betul Hmm. Ini, kita kita tak boleh duduk sombong. Hmm. Kita kena belajar daripada saya belajar balik daripada asas. Walaupun saya bergurau dengan orang, saya berjenaka dengan orang, tapi kita kena hormat dia. Hmm, ya. Yeah salam memberi salam beri salam, salam salam kita salat rahim kan orang memberi salam antara satu sebenarnya kita dah, dah tak ada kewajipan sebagai seorang Islam mm. tak ada lagi dah kalau aku jumpa kau kat perjalanan aku tak haram apa pasal kita boleh salam orang tak pernah kenal kita beri salam hmm. walaupun kita tak kenal kita boleh beri alaikum hmm. Nanti kalau benda tu kita buat pula contoh kan, kerap jumpa dia ni tak betul ke? Tak betul lah. Ah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Orang tak belajar. Betul. Mm -mm. Kalau orang duduk salam, Assalamualaikum. muka ke lain. Hmm. -mm. Hukum dia pun. Betul. Cepat tu, cara cari Islam, in detail. Dia indah lah. Indah. Assalamualaikum, mata tengok bantang, salam bersalamatullah. Hmm. Salam rahmat untuk mm -mm. aku. Hmm. -mm. Salam, salam kenal satu Yang satu tak kenal. Kita salam juga semua. -hmm. -mm, betul. Tapi kita kata buat tu, Gil, malik Nur gila ni. <laughs> <laughs> Tapi saya sebab tu, saya senyum je. Mm. Orang tengok yang lama-lama kan. Malino. malik Nur. Saya hati <laughs> mm. angkat tangan. Saya khabar. apa. Mm. Saya memang saya friendly. Tak ada kesan terburuk kalau kita menunjukkan kebaikan kita ke peramahan kita dan orang lain. Orang pun akan rasa very welcoming kan. Orang pun nak baik kita. Sebab apa? Senyum sedekah. Hmm. Sebab tu saya memang saya, dulu memang kelebihan saya senyum lah. Hmm. Tapi masa muda-muda dulu kurang sikit senyum masa tengah post tu. Jangan senyum dengan perempuan. Ha, betul tak? Bahaya tu. Kan memang mengurak aku ni. Uh, so Dato' nak cerita sikit lah last Untuk sedikit nasihat Kepada semua penonton-penonton kita Di bulan Ramadhan ni juga uh, Sebab kita pun nak juga orang yang menonton penonton ni pun golongan-golongan muda So mungkin golongan muda ni cara pembesaran dia lain Saya lain, anak saya lain uh, Tahun Dato' pula lain hmm. uh, So mungkinlah sedikit kata-kata Kita sebagai orang Melayu Sebagai Jadi orang Islam. Malaysia dan sebagai Islam lah Kita walaupun kita muda Di sini di sinilah saya katakan kekurangan saya. Tapi apa saya tahu, masa Menteri Kuduk kita muda ni lah kita baiki anak kita. Walaupun kita menuju kemajuan dunia, kejar dunia, hmm. tapi jangan jangan kata anak kita tertinggal. Sebagai seorang Islam, kita kena kombinkan, balancekan Islam dengan dunia. Pasal hmm, hmm, hmm. apa, kita mesti ingat, dunia kita tinggal. Hmm. hmm. Islam kita bawa. Mm hmm. Kita akan diisap, kita akan di dikira di masa kematian kita dan masa pengejaran kita, perbuatan kita, amalan kita di dunia, di dunia ni memang mustahaknya pembawaan Islam tu mesti ada pada mm -hmm. kita. Hmm. Dari segi karakter, dari segi agama, dari segi uh, personal, mm -hmm. keluarga, bini, anak, isteri, kawan, banyak cerita. Dia. Mm hmm apa kita kita buat yang terbaik sebagai seorang Islam Islam adalah iman untuk kita berhijrah. Hmm. Dalam bulan puasa ni di diwajibkan kita memperbaiki apa kesilapan kita, hmm. memperbaiki apa kelemahan kita. Hmm. Bukan untuk berpuasa aja. Hmm. Meningkatkan ibadah kita meluangkan masa pada meluangkan masa tu pada Allah Taala. je. Hmm, hmm, sebulan aja. Hmm, hmm. Kita ada sebulan bulan nakal. Iyalah. <laughs> sebulan aja kan. Sebulan aja. Hmm, hmm. Tapi sebenarnya apa yang saya faham minta, minta maaf kalau saya salah cakap lah. Dalam sebulan ni penginjilan pemulihan kita sebagai seorang Islam tidak akan tertinggal selepas kita habis puasa. Hmm. Jadi kita akan bawa carry on. Ya. Yeah. Dia punya prinsip-prinsip tu kita selepas puasa. Ya, yeah. disiplin Sama tu kan. Kita kita buat pengijrahan ke kita pemulihan kita pembaruan kita ke hmm. amalan kita ke bukan masa lepas lepas puasa dia tinggal. Ya, yeah, betul. Bawa. Latihan lah terus bawa. Nah, terus bawa sebagai so, okay, seorang Islam. Ya. Yeah. Jadi minta nasihat satu kalau Jangan kata Allah tak tak lindung tak payung kita. Allah payung kita. Ya. Setiap pagi Allah payung kita dengan nafas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakal tu Allah Allah tahu kita berkata kepada Allah. Bernafas ya Allah payung kita. Tak payah kita dah meninggal. Hmm. Sebab tu kita buat yang terbaik. Apa kemampuan kita. Ya. Tapi saya rasa kita boleh kemampuan lebih daripada yang kita boleh buat. Mm -hmm. Tidak. Betul? Jadi itu banyak ujian-ujian kalau kita kalau kalau, kalau kalau kita kena musibah, accident ke apa Mula sabar pada kita, mula sabar diri Apa aku buat, apa yang, apa Jangan yang aku Jangan fikir negatif dulu lah kan. Kau tak boleh kita tak boleh pandang negatif pada Allah Ta'ala. Mm -hmm. Setelah apa ni buat, ada ujian dia, ada, ada musibah dia. Mm -hmm. Ada dia punya hikmah dia. Betul. Baik. Macam saya, macam saya sakit, apa ada mungkin juga hmm. kurang berdoa ke kurang hmm, hmm. sedekah ke apa dia nak ingatkan kitalah kita uh, Kalau uh, tak mampu sedekah senyum hmm, hmm. terlalu tak mampu sedekah kalau pagi-pagi bagi pagi, ada semut bagi gula pun sedekah tu hmm tak hmm. kira sedekah hmm, hmm sebab tu kalau nak kita nak sedekah yang nak bagus ni sedekah ni lepas pagi subuh uh, aku macam ustaz pula <laughs> Tak apa sharing atau bulan-bulan Ramadan ni. Tak tak pergi lepas subuh ambil RM1, RM2. Mm hmm. -mm. Ya Allah kau sedekahkan untuk untuk anak, -anak yatim di masjid. Letak kat tabung tabung khas tabung ni. Mm hmm. Kalau pergi masjid, tabung mm -hmm. tu letak RM2 RM3. Mm hmm. -mm. subuh eh. Selepas sedekah subuh panggil. Mm hmm. Lepas tu cukup bulan bagi kat masjid. Mm hmm. Bagi kat orang masjid. Mm hmm. Tak mampu ke senyum kalau mm -hmm. orang. Tak mampu juga kita gula kucing mm -hmm. bagi makan. Persedekah juga, tiakkan sedekah. Macam-macam betul start sedekah. Mm -hmm. Tapi saya dengar-dengar dengar, saya bukan bukan start balik no eh. Itu <laughs> so pengalaman saya apa saya belajar dengan ustaz, ustaz. Yeah. kita kena rajin tengok apa yang kita kurang. Betul. Kalau kita kita ingat kita ni senang inilah kita ingat mati. Hmm. Betul. Allah tak tengok kau punya kereta, Allah tak tengok kau punya kekayaan, kau, tak tengok seluruh jin kau, Lee ke, Levi's ke, Levon ke, Rabon ke, Sabon ke, tak <laughs> Allah tengok apa amalan kau, apa semayang kau. Mm -hmm. Kalau kita buat cerita di besok, mm -hmm. tak cukup. Mm -hmm. Apa kita cakap? Tak lambat. Mm -hmm. Rajin-rajin tengok-tengok apa... Buku, apa kurang kita. Apa eh? kurang kita, rajin-rajin tengok apa sesaan Allah. Mm. Supaya kita rasa tak selesa lah. Ha, ada dan setiasa bersiap ada. Ada yang menunggu. Hmm. Kalau orang tak sebayang. Yalah. Ada yang menunggu orang yang tak selesa. yang tak puasa. Ada sesaan yang menunggu orang yang suka bungus antara orang. Hmm. Dan diterjemahkan dalam Facebook banyak. Yalah. Hmm. Kalau kita rasa takut, malah kita rasa ada, ada peluang ada. untuk kita bertobat. Ada iman lah tu sikit. Ada iman. Hmm. Dengan ada maman. <laughs> <laughs> maman bahaya tu. Saya terus terbayang Datuk yang mimpi kena bakar dekat neraka tu. Wey, tu rare tu tu. Lepas tu terus rasa macam kalau sendiri yang rasa bangun dengan basah ke mampu peluhnya tu. Nak buat salah dah lepas tu rasa macam. Hai, hey, lepas ni macam. Saya tuk. takut. Hmm. Kalau saya bangun pagi saya takut. Hmm. Kita fikir kepada kebukaan pada orang pun salah. Kita salah salah, salah kepada orang pun salah. Ya, ya, ya. Orang, tak salah ya. tak pada orang pun salah. Salah fikir benda-benda yang bukan-bukan salah. Yalah. Islam masih detail. Islam yang indah. -hmm. -mm. Tapi kita terpulang pada kita. Allah bagi kita hati, bagi perasaan. Semua Allah bagi itu untuk kita merasai. -hmm. -hmm. Eh. Ke, keindahan mm -mm. Islam dan kekejaman. Bukan kekejaman Islam. Keseksaan Islam kalau kita tak buat. Ya ya. Itu Allah Hukum bagi. Hukum dia kan. Ha. Hukum dia. Baik. Hmm. Dan sebenarnya masih tak terlambat kalau kita kat mana sekalipun walaupun kita dah umur berapa-berapa pun kalau kita rasa kita masih jahat, tak terlambat sebab Allah sendiri pun dia tak pernah pun nak nak tanya kita berapa banyak dosa kita buat. Macam Datuk cakap cerita tadilah kan. Cuma kita yang tak nak. Kalau haa. sebetulnya memang kita tak tahu bila kita mati. Betul. Itu sebab saya kalau, saya, kata, saya, kata kalau saya dapat dibalikkan semula saya jadi ustaz. Mm -hmm. Saya boleh ber, ber, beribadah, berbuat baik, saya boleh kecil lagi. Mm -hmm. Macam tu, kita tak tahu dia mati. Kalau dia mati, uh, nanti uh, 40 tahun aku bertobat lah. Betul. Dia 30 aku kujul. Betul, betul. jadi tajul. <laughs> tak sempat nak bertobat. Kan? Yeah. Kita hidup ni, ingat mati tidak ditentukan Allah Ta'ala. Mm -hmm. Sudah ditentukan Allah Ta'ala, tapi kita tak tahu. Mm -hmm. Tak tahu besok, tak tahu lusa, tak tahu anytime. Kita tu kita kena prefer Daripada kecil. Saya cukup jelas. budak baca Quran budak 6 tahun dah apa Quran. Ha, saya cukup cemburu. Cemburu sebegak lah. Kita pun kita pun tak. Bagus saya pun tak apa Quran. Tapi kita buat yang terbaik. Baca. Orang yang merangkap baju kurang muda pahala. Betul. Lagi banyak. Lagi banyak. Sekendak <laughs> hati dia. Betul. betul. Bukan Allah, Allah balik bagi ganjaran apa yang kita cuba untuk Allah. Ya. Baik. Ada lagi apa-apa yang Dato' nak share sebelum kita mengakhiri kita punya sesi kita. Kalau kita nak sembang ni memang sampai buka puasa tu. Tapi sebenarnya sharing-sharing macam ni di bulan puasa. Dia kena relax-relax santai. Yeah, betul. Uh, sebab apa? Apa yang saya nampak perjalanan Dato' daripada kecil, nakal tapi sangat aktif kat sekolah. Lepas tu sangat independen, sorang-sorang. Dia campak sampai kat US kan daripada Kelantan tu pergi ke US, pergi US pergi Kongkong -Kong, semua tu negara-negara luar dan negara luar, dah, negara -negara sebab, luar. makanan sebab itu, lain orang lain itu Allah bagi cabaran kepada saya hmm. mengenali dunia betul hmm bila kembali kepada aku kata apa dunia macam mana hmm i think saya rasa saya banyak pengalaman dalam hidup hmm dari segi gembira tak gembira duka suka struggle lager. kan struggle hmm tapi itulah satu saya ingat, saya nak, nak ingatkan pada kawan-kawan semua, anak-anak muda, muda, we live for Allah. Hmm. hmm. Kita punya we end. We dia. was born for Allah, we live for Allah, live for Allah hidup dengan Allah. Hmm, hmm, hmm. Selamat. Jadilah apa pun. Jadi apa. Sentiasa ingat. Ya, tu, ya. Yeah. Hmm. live, live for Allah. Hmm. hmm. Hidup kerana Allah. Hmm. Baik. Itu memang kita tenang itu yang terbaik sekali. Baik. Terima kasih Datuk. Thank you so much. Uh, kopi mana? Kau biasa mana? Kopi dah ada dalam ni tapi kita tak letak. Apa pun terima kasih banyak. Uh, saya rasa yang paling terakhir sekali kita punya conclusion ni ialah kita hidup kerana Allah. itu hari ni punya perkongsian dengan Datuk, dia dah menjadi orang yang paling awal sekali lah famous kat Malaysia ni. Awal sekali dah famous. Dia dah bawa nama Malaysia, Asia pun tak ada orang, dia wakil Asia dan kenalkan dunia. Malaysia kepada dunia. Dan akhirnya, ha, sinopsis dia. Tapi best lah sebab bila saya dengar cerita bila kita dapat turun wahyu, uh, Moment momen tu, orang tu saja yang boleh rasa macam mana. Dengan momen azan maghribnya, dengan dengan apa, uh, dengan hembusan-hembusan mimpinya, bisikannya, kemudian kembali ke pangkat jalan. Bertahun-tahun ni, sacrifice, Mod, apa medal-medal ni tak payah cakap lah, trofi saya rasa ber, ber beratus. Kan? Ha? Buat hantan eh. Boleh buang macam tu je, babe. Boleh buang macam tu saja. Maksudnya, tak mustahil untuk kita berubah. Dan yang penting, tadi tu, kita hidup kerana Allah. Allah, itu saja. Baik. Itu saja. Terima kasih sekali lagi kepada Datuk Malik Noor. Thank you so much kepada Datuk kerana sudi datang ke kita punya podcast I Did it My Way. My Way. Ha, dah nyanyi Ha, belum habis. Kita nak insert sikit lah. Datuk sebenarnya pandai nyanyi. Tapi bulan Ramadan, Datuk. Kita... And now... <laughs> Le inizia a pe mai cos pe faina cotton. Ai mai mai monro Monroe what, monro kan? Mat Oh <laughs> mat. Monroe monro pula pergi dia. Mat Monroe Saya ucapkan terima kasih kepada Dia tu belum belum. Datuk kena nyanyi yang tu je. I did it my ah tulah. I did it my way. Oh. Tepuk pelan-pelan, tepuk pelan Ramadan. Malas, malu, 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 malu. Ala, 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 <tik> Terima kasih sekali lagi kepada Dato' Malikno. Thank you so much untuk episod podcast kita kali ini. Kepada anda semua yang sedang menonton, jangan lupa untuk terus support kita di TikTok, di Instagram, di Facebook, di Spotify dan juga di YouTube. Subscribe, follow, like, share dan komen. Jangan henti-henti. Kepada siapa nak tanya soalan apa-apa kepada Dato' Malikno boleh komen kat kita juga. Nanti kita share eh. video sikit kepada Dato' eh. Kita sharing-sharing, caring-caring itu, eh. Boleh. Dan terima kasih sekali lagi kepada kita punya kurma ajwa royal di kedai namanya Yaman Arabic Market. Ini di uh, Bukit Jurutong. Satu saya bagi kat Datuk. Ni untuk berbuka puasa. Azan. Cabar tu. Azan Maghrib eh. <laughs> <laughs> jangan Azan zuhur, jangan Azan Asar. Ha, jangan buka puasa. Terima kasih tu. kepada Yaman. Yang <laughs> beri hadiah korma untuk buka puasa saya hari ini. Jadi saya tak payah beli tak payah beli makanan tak payah. petang ni. Betul. Korma je satu peti. Betul. Terbaik. Thank you so much. Tuk. Sekali lagi thank you so much kepada kawan, -kawan semua. Kita jumpa dalam episod yang lain di I Did It My Way. Sampoi. Okay tak boleh cuba? Lembut ke tak tu? Kau gila. <laughs>